pasang kasar-kasar dulu pernah. Pedals not included. Apa lagi tak include? So far pedals je. Just for safety, it's recommended by the this bicycle. It's a more bicycle, but I still recommend. Oh, kita ada apa kita bicycle. Tools. Kita include kan. Salah cari ya. Salah. Ada lagi. Ya, sekejap. Perlukan bantuan apa? Boleh kan? Nanti tahu sampai rumah ya. Bang Kubat tolong pegang. Besar dia punya ni. Ada dekat lah. Makan dekat ni. Oh ni, pas dia. Itulah. Apa besar kalau dia naik bukit lagi tu tahu. Bukit mana tak tahu dia cakap ni nak naik mana. So sekarang ni kita tengah nak pasang basikal. Ini pun belum. Suruh dini. Sambil kan. Ha. Ini naik one flat boleh ni. One flat. Kayu dia ke bawah. Tukar tube lain. Oh, kalau tak ada Dia motor tu. Nanti kita pakai tube motor. Baju masuk bang. Rasa. Ada lah. Oh no. Kau yang tadi dah risau dah. Anu ni kebetai tu kebetai. Kebetai bawah ni. Yes guys. Oh, apa tadi? Oh, ingat dia biasa biasa kan? Kita test out. Dengan gaya pedal musafir. Oh, paling video. Api bukan gabung, api benau. Ibarat apa-apa event kita boleh join sekali. Kita boleh takut. Bye. Boleh takut.